nu kite. Assalamualaikum semua guys. Wow, hari ni kita on the way ke special sikit hari ni. Hari ni kan kita akan ke, pergi ke sekolah kebangsaan Cina guys. Ha, di Batu Tiga Shah Alam sana. Kita buat carnival sana dalam tu ni. Carnival di sana pada hari Ahad. Hari ni Sabtu kita hantar barang dulu untuk kita set up hari ni. Esok kita akan pergi berniaga sanalah. Ha, tu barang tengok tu barang. Ha. Sekolah Kebangsaan Cina Kong He di Batu Tiga Lama. Jumpa di sana nanti guys. Adik ikut adik. Batu Tiga ni guys. Ha, sekolah dia tu, sekolah dia guys. Ha. Sekolah Kebangsaan Cina Kong He. Ha, ni sekolah dia. Nanti kita masuk pintu mana tak tahu lagi. Ha, ni sekolah dia ni. Ha, tu. Ha, itulah sekolah dia. Nak masuk mana tak tahu lagi. Masuk ikut depan sana kot. Ha, kejap ini guys. Masuk kona-kona dulu. Kedai keranda tu. Ha, kedai keranda. Kedai keranda pun ada sini. Kita masuk ke sini lah guys. Inilah dia. Ha, inilah sekolah dia guys. Ha, tu ada kedai apa? Tiga. Bang. Nak. Nah, sekolah dia ni. Ah. Nanti kita akan jumpa cikgu. Cikgu Jen nak guna telefon ada cikgu. Nak pergi tengah tu cikgu tu. Cari ceria mana-mana ceria. Ceria minta pak mana? Tapi ini ke? Luasnya. Teman-teman ceria tengok, ada ceria ni. Ini ceria apa? Mana-mana ni? Atas ni? Jasmin. Tu, ni. Mana? Ni. Dua kan? Dua. Okey. Ambil tu, itu dia ceria cenderahati. Kita ambil lah tepi. Okey. Sampai sini tapak. Inilah kita dapat 6 meja. Oh. 3 tu 3 lah. Ha ni. Angkat barang. Tangan jangan sini tangan. Tengah memegang bawah ni macam ni. Kau angkat barang ni. Abang kiri tak ambil. Abang kiri sana.
kamar kita nari. Pasti kosong lagi nih. Duh. Panjang. Ini tuh. Ya, sudah apa tangan tuh. Oke, semua sudah persiapan kita dah. Mantap barang tuh. Oh, tak nampak lah. Program esok hari ini kita hantar barang. Manis. Kita punya boot nombor C20 dengan C19 di sekolah kawasan Cina Kong He Batu 3 Kelang. Pun nampak je ni barang-barang kita dah turunkah. Kita ada dua tapak, dua lot parking untuk Facebook Kumpulan Ceria. Kita cari cikgu sekarang guys. Sekarang kita bersama cikgu untuk beritahu lah apa program untuk sekolah ni. Okey cikgu. Okey, selamat datang ke SJKC Kong Ho. Ini SJKC Kong Ho. Okey, selamat datang Ceria datang ke sekolah Kong Ho untuk adakan jualan hari ganti. Okey, thank you. Okey, 欢迎各位来到共和学校，麻省共和学校，感谢Ceria Ceria Bahat 来参与我们这一次的共和义卖会，谢谢。Okay, terima kasih cikgu.